2017, Pensijilan Sosial Keusahawanan dan Insentif Pemerolehan Sosial akan diperkenalkan bagi memperkukuh sektor keusahawanan sosial negara. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berkata kedua-dua program itu mengiktiraf sektor perusahaan sosial yang pesat berkembang di Malaysia dengan menawarkan insentif bagi sektor tersebut. This is on top of the target of 1,000 new social enterprises by 2018, which I committed to during the launch of the National Social Enterprise Blueprint in May 2015. The certification program will benefit at least 500,000 of the B40 individuals through the work of the social enterprises. This certification will be introduced by magic beginning June 2017. Perdana Menteri berucap pada majlis pelancaran bersama kemuncak Tahun Perkomersialan dan Global Entrepreneurship Community GE Community 2016 di Ibu Negara. Penganjuran GE Community 2016 sepanjang dua hari bermula hari ini menyasar ciptaan nilai rentas sempadan sebanyak RM100 juta melalui 9 kaunter makmal industri yang menghubungkan 100 pemain industri utama. Selain itu, 150 program sedang dilaksana oleh 15 kementerian dan 60 agensi untuk mewujudkan ekosistem pembangunan keusahawanan Malaysia yang mampat.